was asking. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umi. Mom, kita tengok kat sini mana nampak Umi. Mama tak khusyuk solat. It's beautiful, kan? Hello. Aku tak tengok Mama kat bawah lagi. Oh, kenapa? No, so beautiful. This is the most beautiful thing in the world. What? Ada apa? If you want to see there, you have to trust this. You have to be inside. See that? Oh, look at the car. Tengok kat situ, matahari nak naik dah. Situ dah ada statue dah. Tengok kat tu. It's still that over there. Mamat, cita nak mamat. Sana gelap. Tengok eh. Dekat situ cerah. Cantik tadi, apa tadi? Cantik. Cantik. Subhanallah. Alhamdulillah.